Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hai, kita bertemu lagi dalam slot tuition online. Hari ini alhamdulillah slot biologi akan ambil alih. Okey, sebelum saya mulakan proses pembelajaran saya pada hari ini, saya ingin mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada JPN Perlis, khasnya kepada Tuan Pengarah kita iaitu Tuan Haji Izmi B. Ismail kerana telah memberikan sokongan yang penuh kepada guru-guru untuk terus menyebarkan ilmu walaupun melalui platform yang berbeza. Saya juga ingin mengucapkan terima kasih saya kepada Jabatan Agama Islam Negeri Perlis, Jawatan Kuasa Tuisyen Online place mengaji kerana telah bertungkus lumus memberikan kami satu slot untuk berkongsi ilmu pada hari ini. Okey, sebelum saya mulakan, saya ingin memperkenalkan diri saya terlebih dahulu. Okey, saya nama saya ialah Cikgu No Azrina Benti Awang Besar. Okey, saya mengajar di SMK Datuk Jaafar Hassan. Okey, Datuk Sekolah dengan Datuk Jafar Hassan ni mungkin not quite famous to you all. Tetapi kalau siapa yang nak pergi ke arah padang besar tu boleh nampak sekolah ni. Okey. Sebelum tu saya juga nak cerita juga sedikit latar belakang kena dengan saya. Uh, walaupun saya mengajak di pelis tapi saya bukanlah orang pelis Jadi saya nak minta maaf siap-siap kalau lah lagi terdengar saya kecek kelate. Uh, saya minta maaf sebab saya memang orang kelate. Tapi saya kahwin dengan orang sini, saya duduk di sini. Masa belajar dulu saya bersekolah di Sekolah Menengah Kebangsaan Sultanah Asma Alor Kedah dan saya sambung pengajian saya di USM dalam course sains dengan pendidikan major biologi. Okey? Boleh? Okey, saya harap pelajar-pelajar semua dah ready kat rumah untuk belajar dengan saya. Okey, sediakan buku dan juga alat tulis. Okey baiklah sebelum tu saya juga nak ucapkan terima kasih kepada tim biologi Perlis kerana kawan-kawan saya dalam dalam Perlis ni cik Cikgu Bayu Amnya memang support saya juga sharing ideas untuk menjayakan program pada hari ini tak lupa juga pada semua cikgu-cikgu biologi seluruh Malaysia. Kawan saya dekat Johor, kawan saya dekat Perak, Selangor. Semua bertukut rumus dalam menyediakan menyediakan bahan untuk anak murid masing-masing. Sebab apa? Sebab kami ingin anak-anak murid kami yang ambil biologi ini bukan sekadar lulus tapi lulus dengan cemerlang. Okey? Baiklah, tanpa melengahkan masa lagi, kita akan teruskan proses pada hari ini. Okey, sekarang saya pun nak duduk. Okey, kita tengok Okey, apa yang kita nak belajar hari ini? Okey. Sebenarnya saya nak fokus tentang teknik menjawab biologi SPM. Okey, tapi sebelum tu kita tengok dulu. Okey, kod ini iaitu biology is an everyday experience. Okey, kenapa saya kata macam tu? Okey, sebenarnya ada di antara kita ambil biologi, dia minat dia masih belum sampai 100%, kan? Ada yang macam susahlah biologi ni macam susahlah nak jawab asyik tak dapat markah elok je kan sebenarnya jangan give up okey jangan give up lagi jangan putus asa awal lagi okey sebenarnya biologi ni merupakan satu subjek yang sangat menarik okey pasal apa teacher kata menarik sebab tengok kod ni lah tadi biology is an everyday experience okey cuba bayangkan pelajar-pelajar semua bayangkan keluar pada rumah tengok alam sekitar okey tu pun dah berkaitan dengan Bayu. Kita sedut udara, kita tengok pokok, kita tengok haiwan. Itu pun dah biologi. Okay, kalau tak puas hati lagi, kita tengok kat diri kita sendiri. Contoh kalau kita ada luka di bahagian tangan. kan Luka tu berdarah. Okay, selepas beberapa minit, darah itu berhenti mengalir. Okay, tak lama selepas tu kita nampak ada darah beku. Lepas tu ada keruping. Lepas tu keruping tu tertanggal dan akhirnya meninggalkan parut. Itu semua adalah biologi. Okey, lagi satu. Biologi ini juga seperti contoh kita tengok di rumah. Kalau ada kaum keluarga kita, ayah kita ke ambil ubat darah tinggi contohnya. Kita kena faham pasal apa ayah kita kena ambil ubat darah tinggi. mesti ada sebab. Mesti ada sistem dalam badannya yang ada masalah. Sebab tu dia kena makan ubat tersebut. Okey. Lagi satu uh, berkenaan dengan isu sekarang iaitu COVID-19 secara so, tak langsung itu pun adalah biologi. Okey? So saya harap pelajar-pelajar kita semua ni yang ada depan teacher sekarang ni terus minat dengan biologi dan terus pulun biologi. Okey, bagi dapat result yang cemerlang. Boleh? Boleh? Alright. Okey, so sekarang kita nak tengok. Hari ni nak belajar teknik menjawab. Okey kalau pelajar-pelajar tengok dalam soalan peperiksaan, soalan past year kan? Eh? Okey, uh, kertas teacher focus kertas 2. Okey, kertas 2. Okey, untuk pengetahuan pelajar-pelajar semua, kertas 2 ada lima soalan struktur, manakala empat soalan esei. Okey, empat soalan esei tu pelajar dikenaki pilih dua sahaja. Okey, dua sahaja. Jangan pilih lebih. So macam mana nak buat pilihan dua soalan tu? Make sure pilihan yang tepat yang pelajar boleh jawab ke semua. Okey, dan boleh dapat confident boleh dapat markah yang banyak untuk bahagian esei. Okey, kita tengok maklumat penting untuk menjawab dalam soalan biologi. Kod kertas ialah 4551 2. Okey, yang pertama, Calon dibenarkan menjawab dalam bentuk poin tetapi ayat yang dibina mestilah lengkap. Okey, ramai yang tanyakan kepada Cikgu Bio masing-masing, boleh tak jawab dalam bentuk poin? Sebenarnya boleh, tetapi dengan syarat ayat itu tidak tergantung dan Cikgu uh, pemeriksa semua boleh faham apa yang kamu tulis. Okey. Ada setengah pelajar bila jawab soalan struktur dia buat dekat ruangan jawapan dash terlebih dahulu. It's okay, boleh. Alright. Yang kedua ialah Ejaan dan terminologi, mestilah tepat, Okey, Ejaan mesti betul. Kalau ada kesilapan ejaan, itu mengakibatkan calon boleh kehilangan markah, Okey, Make sure eja tu bagi betul. Kalau contoh soalan menamakan organ, kalau pancreas, eja lah bagi betul, pancreas. Kalau mitosis, eja lah bagi betul, mitosis. Okey, sekiranya jawapan calon ialah fakta umum calon tidak perlu memberikan perincian. Sebaliknya, setiap fakta bio perlu diberi perincian. Okey, boleh? Pelajar semua? Okey, so, saya juga berharap pelajar-pelajar yang kat rumah tolong jot down fakta-fakta yang penting yang boleh membantu kamu untuk terus study biologi dengan mudah. Alright? Kita teruskan dengan slide yang seterusnya. Okay, kalau lah pelajar tengok dalam soalan exam last year, pas soalan beberapa tahun ya, uh, kita item itu ataupun soalan itu dibina berdasarkan konstruk yang berbeza. Okay, apakah itu konstruk? Okay, sebenarnya macam ni. Dalam peperiksaan kita ada aras-arasnya tersendiri. Soalan tu ada aras-aras yang tertentu. Okay, kita mulakan dulu dengan pengetahuan, okay, kefahaman, aplikasi analisis sintesis dan yang paling tinggi sekali adalah menilai. Ha, itu adalah konstruk-konstruk yang sering ditanya di dalam soalan-soalan SPM. Okey. Okay, kita tengok perkataan di sini. Okey dalam soalan selalunya kita akan nampak uh, tasword kata kerja dia seperti nyatakan, namakan, label dan juga lukis. Selalunya soalan yang macam ni membawa markah yang tak banyak cuma satu ataupun dua markah sahaja sebab ia fokus kepada konstruk yang arasnya rendah iaitu pengetahuan. Pelajar-pelajar jangan bimbang. Selepas ini cikgu akan tunjuk beberapa contoh soalan. Nanti kita akan jawab sama-sama. Okey? Alright, boleh cikgu teruskan? Okey. Yang kedua, kata kerja terangkan. Okey, terangkan. Nah, macam mana nak jawab kalau soalan kata kerja dia terangkan? Okay, pelajar perlu memerlukan sebab atau akibat merujuk kepada fungsi, ciri ataupun peranan. Okay, penerangan mestilah berdasarkan fakta biologi. Okay, so saya bagi contoh kat sini soalan dia. Okay. Alright, jadi pelajar yang kat rumah, okey, uh, boleh dengar soalan teacher, boleh dengar soalan saya. Lepas tu kamu boleh komen dekat FB, jawapan kamu. Nanti saya akan tengok yang manakah dapat jawapan betul. Boleh. Okey. Contoh soalan untuk kata kerja terangkan. Okey, aras kefahaman. Okey. Terangkan bagaimana struktur alveolus diadaptasi untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas. Okey lagi sekali saya ulang. Terangkan bagaimana struktur alveolus diadaptasi untuk meningkatkan kecekapan pertukaran gas. Okey, soalan ni uh, konstruknya adalah kefahaman, kata tugasnya adalah terangkan. Ha, jadi kalau pelajar boleh bagi jawapan dia, very good. Okey. So untuk soalan ni pelajar kena fokus bahagian mana? Ya, betul bahagian alveolus. Okey, apa yang alveolus ciri-ciri uh, alveolus yang boleh meningkatkan kecekapan pertukaran gas. Okey, ada lagi satu soalan. Okey, untuk kata kerja terangkan juga. Okey, tapi konstruknya tinggi sedikit iaitu aplikasi. Okey, konstruknya adalah aplikasi. Okey, pelajar boleh salin soalan ini dan nanti bagi jawapan dekat bahagian komen. Alright. Okey, soalannya adalah terangkan langkah yang perlu diambil oleh penghidap albino jika dia mahu menjalankan aktiviti luar rumah pada waktu siang. Ha, okey. Lagi sekali saya ulang. Okey terangkan langkah yang perlu diambil oleh penghidap albino jika dia mahu menjalankan aktiviti luar rumah pada waktu siang. Jadi kamu kena bagi jawapan yang agak panjang juga. Apakah penghidap, apakah yang perlu dilakukan oleh penghidap albino? Alright, boleh? Okey, mesti cuba bagi jawapan. Alright. Okey, seterusnya boleh cikgu teruskan. Okey, yang nombor tiga adalah huraikan. Okey, huraikan selalunya jawapan dia lagi panjang sebab huraikan ni selalunya duduk di bahagian esei. Okey, bahagian B. Okey, contoh calon dikehendaki menerangkan dengan terperinci proses mekanisme atau tugasan soalan tersebut tanpa memberi alasan sebab dan kesan proses tersebut. Okey, jadi kena huraian panjang. Contohnya huraikan mekanisme bagi mekanisma pernafasan bagi ikan. Jadi pelajar kena hurai dengan panjang lebar bagaimanakah sistem pernafasan ikan itu boleh dilakukan. Contoh. Okey. Boleh? Kita teruskan lagi. Okey, untuk bahagian uh, yang keempat iaitu kata tugas bincang. Okey. Jawapan dan hujah mestilah disokong dengan alasan, penerangan yang bermakna, kreatif dan pendapat yang logik dan merangkumi prinsip ataupun undang-undang biologi yang berkaitan dengan isu tersebut. Uh, kena bincang, lepas tu bagi uh, sokongan. Kenapa kita Kenapa kita mesti pilih jawapan tersebut? Okey, cikgu bagi contoh soalan untuk bincangkan bagi konstruk penilaian. Okey, konstruk penilaian. Okey, pelajar-pelajar boleh salin soalan ini. Bincangkan kebaikan dan keburukan mengamalkan pil perancang kehamilan. Okey, lagi sekali. Bincangkan kebaikan dan keburukan mengamalkan pil perancang kehamilan. Okey, kalau saya bagi ini 4 markah. Okey, kalau soalan ini bernilai 4 markah, jawapan pelajar hendaklah mempunyai dua kebaikan dan juga dua keburukan. Boleh? Alright. Saya tahu ramai yang kat rumah boleh jawab soalan ni kan? Sebab saya rasa uh, memang kamu semua study bio, memang semua okeylah dengan bio ni, kan? Kita teruskan. Okey, untuk seterusnya nombor lima, kata kerjanya ialah tentukan ataupun hitung. Ha, kena kira, kan? Kena kira. Ada soalan bio yang kena kira, kan? Cuba ingat kembali soalan mana yang ada pengiraan. Hmm. Cuba sebut. Okey, soalan yang melibatkan pengiraan ini kalau kita ingat lagi, okey dalam topik nutrisi pun ada iaitu menghitung peratusan vitamin C okey lagi menghitung nilai tenaga makanan lepas tu dalam topik ekosistem dinamik kita ada um, persampelan quadrat kita ada tangkap tanda lepas dan tangkap semula okey kan itu semua melibatkan pengiraan jadi pelajar kena ingat formula macam mana nak dapatkan uh, pengiraan tersebut Okey, macam soalan SPM tahun lepas, tahun 2019, ada soalan esei yang melibatkan pengiraan di mana pelajar kena kira BMI. Okey. Alright, itu adalah contoh soalan yang melibatkan pengiraan. Okey, seterusnya adalah senaraikan. Okey, senaraikan. Memerlukan sebilangan jawapan yang tidak perlu dihurai. Bilangan jawapan adalah khusus dan tidak boleh beri lebih dari yang dikehendaki. Kalau dalam soalan tu minta tiga, pelajar-pelajar kena bagi tiga sahaja. Tidak boleh lebih. Kenapa? Sebab bila kita menanda kertas, cikgu-cikgu pemeriksa yang menanda kertas, dia akan pilih tiga sahaja jawapan. Okay, kalau misalkan kamu tulis jawapan yang keempat, ...bisa kata pilihan jawapan kamu satu, dua, tiga tu ada satu salah. Kita tak tengok dah yang keempat. Kita tengok tiga yang utama sahaja. Okey? Boleh? Okey, seterusnya. Nombor tujuh. Ramalkan. Okey, di sini calon diharap membuat perkaitan yang logik di antara beberapa maklumat yang diberikan, membuat tekaan yang tepat tentang apa yang akan berlaku pada masa akan datang. Okey, saya bagi contoh soalan ramalkan. Okey, contoh soalan ramalkan. Lagi sekali, pelajar-pelajar boleh salin. Okey, paling simple soalan dia. Ramalkan apakah yang akan berlaku jika ameba diletakkan di dalam air laut. Okey, lagi sekali. Ramalkan apakah yang akan berlaku jika ameba kita letakkan dia di dalam air laut. Okey, soalan ini bernilai dua markah. Okay, jadi kena ada kesan dia terhadap ameba dan satu jawapan untuk uh, penerangan Okay, boleh alright so kita teruskan Okay, seterusnya nombor 8 ialah takrifkan uh, takrifkan ni macam beri maksudlah uh, memberi pernyataan maksud tentang sesuatu istilah ataupun proses contoh soalan yang pernah ditanya ialah berikan maksud peristalsis berikan maksud peristalsis ah ha, kan jadi peristalsis tu ialah proses biologi yang memang berlaku dalam badan kita jadi memang kena taulah maksud peristalsis alright kita teruskan okey macam mana belajar bio setakat ni okey alright so harap-harap pelajar masih lagi fokus dengan saya hari ni okey Alright, kita teruskan. Okey, seterusnya ialah kata kerja untuk justifikasi ataupun menilai. Calon dikehendaki memberi pendapat dari aspek positif dan negatif. Calon mesti kata saya setuju ataupun tak setuju. Kalau tak setuju, kalau setuju pun pelajar kena berikan reason. Kenapa pilih kenapa pilih tak setuju ataupun setuju. Okey? Alright, kita tengok seterusnya Okey baik uh, nombor 10 okey nombor 10 bandingkan okey nombor 10 bandingkan okey soalan ni kalau ada pelajar kena bagi persamaan dan juga perbezaan satu ciri mesti dibandingkan di antara dua perkara di dalam satu ayat okey harus juga diingatkan pelajar hendaklah asingkan ayat di antara persamaan dan juga perbezaan. Jika jawapan dalam bentuk jadual, mesti ditulis dengan ayat yang penuh. Okay, saya juga nak jawab kekeliruan semua pelajar. Ada yang tanya, cikgu boleh tak jawab dalam bentuk jadual kalau untuk perbezaan? Yes, you can. Okay, boleh. Why not? Okay, tetapi dengan syarat, uh, ayat yang ditulis itu mestilah lengkap. Jangan tergantung. Jangan buat terlalu simple bagi pemeriksa boleh faham apa yang kamu cuba sampaikan okey lagi sekali untuk compare banding beza mesti ingat mesti ada persamaan tulis jawapan kamu bahagian atas dulu persamaan dan bahagian bawah adalah perbe perbezaan boleh okey lagi cik jangan risau saya cikgu akan tunjuk contoh soalan yang uh, untuk menjawab uh, bahagian perbezaan ini okey kita teruskan. Okey, ada kata tugas di mana pelajar kena lukis rajah. Okey, kena lukis rajah. Okey, untuk lukis ni kita bukan masuk kelas seni ya, pelajar sekalian. Kita nak lukis bagi orang nampak, bagi jelas dan juga faham. Jadi lukisan tu jangan buat garisan bertindang, jangan dok buat seni, shading-shading tu semua tu tak perlu. Okey? Just ada gambar rajah yang jelas, lepas tu ada label. That's all. Okey? Boleh? Okey, pernah orang tengok betul ke dalam biologi ada soalan kena lukis-lukis? Ada. Memang ada keluar soalan yang macam tu kena lukis. Tapi tak adalah lukis yang susah pun. Lukis konstruk yang level sangat rendah sahaja iaitu pengetahuan. Okey, kita teruskan lagi. Wah, semakin seronok belajar bio kan? Semangat tak? Okey, sebab teacher semangat, so kamu kena semangat juga. Okey? Kalau okey, bagi emoji best sikit. Alright. Seterusnya, kita tengok. Okey. Uh, kita nak tengok soalan dulu. Okey, boleh? Kita jawab soalan. Alright. Okey, contoh soalan. Okey, so diberikan diagram ni, rajah. Ada label P, Q, R dan juga S. Ha, clear gambar rajah ni, kan? Ada P, ada Q, ada R, ada S. Okey, tapi teacher nak tanya... Soalan ni saja kita tengok soalan dia. Namakan struktur R dan juga struktur S. Okey, namakan struktur R dan juga struktur S. Okey, nak tengok balik gambar aja boleh boleh boleh. Okey, cuba tengok balik. Ha, nampak. Apakah R dan juga S? Okey. So semua dah ada jawapan? Kita tengok jawapan tu sama dah dengan teacher. Okey, dah? Boleh? Okey, jawapannya adalah R itu ialah kromosom, S itu ialah jalinan endoplasma kasar. Okey, sama dah dengan jawapan saya. Okey, kalau sama maksudnya you all dapat dua markah dan beri tepukan untuk diri sendiri. Okey, sebab jaw dapat jawapan betul. Okey. Okey, kita tengok lagi sekali. Betul ke R itu kromosom? Ah, kan? R itu adalah kromosom, dia tunjuk kat tempat yang uh, apa tu? Hitam tu, tempat yang macam pangkah-pangkah tu kan? R. Lepas tu S. Okey, jelas? Okey, very good. Dapat dua markah dah. Okey, kromosom dan juga jalinan endoplasma kasar. Okey, lagi sekali, teacher nak highlight. Kalau kata kerja namakan, password dia namakan, konstruk uh, dia adalah pengetahuan sahaja. Okey, simple. So, pelajar kena tahu. Okey, seterusnya, are you ready? Kita tengok pula Nyatakan komponen utama yang membentuk struktur R. Tadi kita dah jawab struktur R itu adalah kromosom. So, apakah struktur utama yang komponen utama yang membentuk struktur R? Okey. Hmm, kromosom. Namakan nyatakan komponen utama yang membentuk struktur R. Ada jawapan dah pelajar? Okey. Kita review jawapan sekarang. Boleh tengok sama tak dengan teacher? Okey, kita tengok jawapannya adalah tak lain tak bukan jawapannya adalah DNA. Okey, DNA tak ada jawapan lain. Itulah jawapan dia. Tahniah yang mana betul? Tepuk lagi. Okey, satu markah. Okey. Kita boleh proceed. Alright. Lukis dan label struktur unit asas bagi komponen utama yang dinamakan di atas. Ha, yang ni yang teacher kata kena lukis lukis dan label lukis patut label struktur unit asas bagi komponen utama yang dinamakan di atas okey kali ni teacher nak bangun sebab nak lukis dekat whiteboard okey okey lukis dan labelkan struktur unit asas okey jawapan dia tak lain tak bukan okey jawapan dia macam ni okey satu bahagian. Okey. Dan satu lagi bahagian ni. Ha, ni dia. Ini adalah DNA. Okey, adakah kita boleh layak dapat dua markah lagi? Okey, belum lagi. Okey, sebab yang ni masih belum complete. Okey, pelajar kena sambung garisan dia. Macam tu. Dan macam ni. Okey. Ini adalah unit asas iaitu bagi DNA. Baru dapat satu markah. Satu markah lagi, pelajar kena labelkan. Okey, ada pelajar uh, yang masih belum boleh kenal pasti unit asas bagi DNA ni. Okey, jadi cikgu kat sini akan ajar bagaimana nak ingat dengan mudah uh, nak lukis uh, struktur DNA ni. Okey, yang pertama saya selalu ajar dekat student saya. Okey, kalau O ni ibarat macam bulan. Okey, jadi dia adalah Kumpulan fosfat Okey Manakala yang bentuk rumah ni Ialah Gula lima karbon Okey Yang empat segi ni pula Ialah Base Nitrogen ha. Bila lukis ketiga-tiga ni Dengan label dia Barulah pelajar boleh dapat Dua markah Okey ada pelajar tanya, macam mana nak ingat? Okey, saya selalu bagi tips kat student saya macam ni. Yang ni adalah bulan, yang ni adalah rumah, yang ni adalah reban ayam. Ha, jadi, senang nak ingat. Okey, kumpulan fosfat, gula lima karbon dan juga base nitrogen. Boleh? Boleh semua? Okey, so sekarang kita tengok yang seterusnya pula. Okey, soalan seterusnya. Okey, kita ada jaringan makanan. Okey, cuba pelajar kena pasti. Kita nampak kat sini ada rumput, ada ulat beluncas, ada arnab, ada musang, chicken, uh, buruh hantu, ulang dan juga helang. Okey, kena pasti dulu kita tengok. Okey, ini kita panggil jaringan makanan sebab dia mempunyai lebih daripada satu rantai makanan. Okey, kita tengok soalan. Okey, berdasarkan rajah, namakan dua pengguna sekunder. Okey, berdasarkan rajah, namakan dua pengguna sekunder. Okey, soalan ini adalah lab konstruk kefahaman. Okey, namakan dua pengguna sekunder. Okey, kenal pasti dua pengguna sekunder. Okey, kita tengok balik gambar rajah. Kod ada pelajar yang belum dapat lagi. Okey, kita tengok. Okey, boleh. So, saya rasa dah ada jawapannya. Okey, kita tengok sama ada dengan teacher punya jawapan. Okey, jawapannya adalah musang, ayam, helang, burung hantu ataupun u ular. Itu adalah pengguna sekunder. Boleh? Betul lagi. Kalau betul lagi dapat dua markah. Alright. Seterusnya, kita tengok soalan. Okey, sekiranya populasi musang bertambah. Okey, sekiranya populasi musang bertambah terangkan kesannya terhadap populasi helang. Okay, kalau kamu nampak, saya warnakan merah tasuk itu terangkan kesannya terhadap helang. Jadi dalam cerita ni sekarang, musang tu bertambah. Jadi apa kesannya terhadap populasi helang? Ha, kita tengok balik jaringan makanan tadi. Okey, sekarang musang bertambah. Apa jadi? Okey. Of course kita terus bagi jawapan kita iaitu kesan terhadap populasi helang iaitu populasi helang berkurangan. Mengapa dia berkurangan? Ha, ini kerana kurang makanan iaitu populasi arnab, ayam ataupun ular berkurangan. Barulah pelajar boleh dapat dua markah. Okey, beri tepukan untuk diri sendiri kalau dapat jawapan betul sama dengan teacher which is you are very good. Alright, kita proceed lagi. Okey, soalan aplikasi kebat. Okey, dalam biologi soalan kemahiran berfikir aras tinggi tetap ada. Okey, jadi pelajar memang kena bersedia dengan soalan-soalan yang berkonsepkan kebat ni. Okey, jadi kita baca soalan. Seorang penyelidik merancang menjalankan kajian persampelan tangkap tanda lepas dan tangkap semula terhadap pengguna primer. Selepas tangkapan pertama, organisma kajian akan dilepaskan selama dua minggu sebelum ditangkap semula. Okay, jadi cadangkan pengguna primer yang tidak sesuai untuk digunakan sebagai sampel kajian. Berikan alasan anda. Jadi kena pilih pengguna primer yang mana tak sesuai untuk buat aktiviti persampelan tangkap tanda lepas dan tangkap semula. Okay, saya nak berkongsi juga dengan aktiviti di sekolah saya. Saya buat dengan pelajar tingkatan 4 tahun lepas. Untuk aktiviti persampelan, tangkap tanda lepas, tangkap semula ni, saya menggunakan uh, spesies uh, siput kebun. Uh, siput kebun. Jadi, pelajar-pelajar saya tangkaplah siput. Uh, banyak dapat. Uh, especially, saya buat projek tu masa musim hujan. Jadi, banyaklah dapat siput. Okay? Kawan saya, Cikgu Razila, SMK Derma, dia buat dengan student dia, kucing. Uh, boleh. Janji organisma yang bergerak. Uh, Okey? Seterusnya kita tengok jawapan. jadi apakah jawapan pelajar-pelajar semua? Pengguna primer yang tidak sesuai. Ha, beritahu teacher. Sama tak dengan jawapan? Oh nak tengok jaringan makanan lagi sekali? Boleh. Okey kita tengok. Ah ni dia. Okey cuba kena pasti pengguna primer. Okey dah dapat kena pasti. Okey cuba kita tengok jawapan dia. Okey kalau betul. You all memang baguslah. Terbaik. Okey, jawapannya adalah saya tak tulis pun jawapan guys sini. Jawapannya adalah ulat beluncas. ah ha, sama tak dengan teacher? Okey, mengapa ulat beluncas tak boleh guna sebagai sampel untuk tangkap tanda lepas dan tangkap semula? Why? ah ha, sebab ulat beluncas selepas 2 minggu dia akan bertukar menjadi rama-rama kan jadi tak sesuai untuk dijadikan sampel sebagai tangkap tanda lepas dan juga tangkap semula okey dapat pun markah lagi sekali dua markah wah bestnya belajar bio kan senang dapat markah right kan? okey seterusnya kita tengok soalan untuk konstru analisis okey okey still fokus still dengan saya right okey kita ada gambar rajah ni organisma A dan juga organisma B okey kena pasti organisma A iaitu pokok setawa okey kalau ada pelajar yang tak kenal ni pokok setawa ya okey organisma B tu kucing Okey, kita tengok soalan. Apa yang dia nak tanya? Soalannya adalah terangkan dua perbezaan antara jenis pembiakan organisma A dan juga organisma B. Jadi pelajar kena bezakan organisma A dengan organisma B daripada aspek jenis pembiakan. Okey. Okey, boleh bagi jawapan? Saya nak dua jawapan, dua markah. Boleh? Alright, dah ada jawapan. Okey, boleh semak dengan saya. Okey, jawapannya adalah pembiakan organisma A tidak melibatkan persenyawaan. Manakala persenyawaan B melibatkan persenyawaan. Okey. Jawapan seterusnya ialah pembiakan A tidak menghasilkan variasi. Manakala pembiakan B menghasilkan variasi. Okey, apakah konsep pengetahuan yang patut pelajar ada dalam menjawab soalan ini? You should know the difference between uh, pembiakan A dengan pembiakan B. A adalah asexual, manakala B ialah seksual, right? Okay, sebab tu organisma A tidak melibatkan persenyawaan. Persenyawaan B melibatkan persenyawaan. Alright. Seterusnya. So, Okey. Oh, tapi cikgu nak saya nak highlight lagi sekali. Untuk menjawab soalan perbezaan, pastikan konten yang kamu pilih ni, oops. Okey, pastikan konten yang kamu pilih ni adalah setara. Tak bolehlah kamu jawab pembiakan organisma A Uh, tidak menghasilkan variasi manakala persenyawaan B melibatkan persenyawaan. Tak boleh, dia kena match. Barulah kamu boleh dapat markah. Alright? Boleh? Okey, seterusnya. Contoh soalan aplikasi kebat lagi. Okey, kemahiran berfikir aras tinggi bernilai dua markah. Puan Nora memelihara organisma B. Beliau mendapati organisma B kerap melahirkan anak. Namakan satu kaedah yang boleh digunakan untuk mengelakkan organisma B daripada membiak. Terangkan bagaimana nak elakkan daripada organisma B ini daripada membiak. Hmm. Kan? Duk kerap beranok. Kan? Macam mana nak elakkan? Okey, ada jawapan? Okey, apakah uh, kaedah yang sesuai? Okey, ada jawapan yang kita boleh terima adalah uh, ligasi. Uh, ligasi. Ligasi itu di mana kita lakukan pembedahan ke atas kucing, kucing betina di mana kita perlu potong dan ikat dia punya tube falopio. Ha, itu adalah ligasi. Dapat dua markah. Okay, kalau jawapan yang lain adalah seperti secara semula jadi ataupun kita boleh kurung kucing ni supaya dia tidak mengawan dengan kucing dan jantan. Okay? Soalan yang sangat nampak macam macam susah nak jawab tapi sebenarnya jawapan dia adalah sangat simple sahaja. Berlaku di sekeliling kita pun. Kalau tak boleh nak ingat sangat pun, saya rasa kamu semua familiar dengan perkataan kasih, right? Itulah jawapan dia. Macam mana kita nak kontrol supaya kucing ni uh, tidak kerap membiak, okay? Alright. Seterusnya soalan lagi aplikasi kebat lagi. Okey, terangkan mengapa pesakit diabetes dinasihatkan untuk tidak mengambil nasi secara berlebihan dalam diet harian mereka. Kenapa mereka tak boleh ambil nasi banyak-banyak? Makan nasi putih tu dia. Sampai tiga pinggan, empat pinggan kan? Tapi kencing manis. Kita tak galakkan macam tu. Okey, soalan ni adalah tiga markah. Okey. Kenapa agaknya tak boleh makan nasi banyak-banyak orang kencing manis? Nasi tak boleh makan banyak, kek apatah lagi kan? jadi, cuba kita tengok. Okey, ini kerana Pelajar kena ingat, kena explain dulu berkaitan dengan nasi. Ha, nasi itu adalah kanji. Okay, kanji bila nasi itu adalah kanji, dia akan dicernakan menjadi glukosa. Jadi bila glukosa itu meningkat dalam badan, akan jadi masalah kepada pesakit diabetes. Mengapa? Sebab hormon insulin yang dirembeskan oleh pesakit diabetes adalah kurang, sedikit. Jadi bila glukosa banyak dalam badan, itu jadi masalah. Okey, tahap glukosa dia ataupun aras glukosa dalam darah dia akan terus mening meningkat. Jadi sebab tu tak boleh ambil nasi banyak-banyak bagi pesakit diabetes. Okey, boleh? Jelas? Ah, alright. So sekarang kita ada soalan esei. Terangkan kepentingan pemprosesan makanan dalam penghasilan produk tunusu. Okey, sekarang terangkan kepentingan pemprosesan makanan dalam penghasilan produk tenusu. Okey, ada 10 markah di sini. Okey, jadi kamu tengok gambar rajah di sini. Okey, kita ada gambar lembu. Orang sedang perah susu lembu kan. Lepas tu masukkan dalam bekas and then melalui pemprosesan makanan. Okey, ditukarkan menjadi susu pekat, susu segar, susu tepung, yogurt dan juga keju. Okey. Jadi teacher nak kamu yang bagi jawapan kat teacher dulu. Okey, bernilai 10 markah. Okey, dan kalau ada jawapan, okey kamu digalakkan untuk berikan komen pada FB, dalam FB. Okey, nanti saya akan tengok jawapan siapa yang betul. Okey, 10 markah. Okey, lagi sekali, kita tengok soalan ni terangkan kepentingan pemprosesan makanan dalam penghasilan produk tenusu kenapa kita perlu proses susu yang baru lepas perah ni ah pi proses jadi macam ni kenapa okey soalan ni bernilai 10 markah alright boleh okey so saya rasa cukup untuk teknik menjawab okey dan juga beberapa contoh soalan ah uh, Okey, tapi kita nak teruskan dengan topik yang seterusnya hari ini iaitu berkaitan dengan sistem pencernaan. Okey, kalau kamu tengok gambar gambar yang teacher bubuh kat sini, okey biologi tingkatan 4 nutrisi ni adalah satu kenangan saya bersama dengan student saya sekolah Tok Pak. Okey, di mana kami suruh Uh, saya suruh mereka lukis diagram sistem pencernaan atas kain kan mereka semua seronok lah dapat lukis macam tu dan sekaligus mereka dapat mengenal pasti apa yang ada uh, di dalam badan mereka alright so kita nak tengok apa yang kamu nak kena belajar dengan saya hari ini Okey, objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah untuk menganalisa pencernaan makanan. Kita nak tahu macam mana makanan yang kita makan, contoh kita makan ayam goreng, kan? Macam mana makanan tu boleh dicerna sampai uh, makanan tu ayam goreng diproses, diuraikan sampai dah tak jadi ayam dah. Ha macam itulah. Jadi kita nak tengok hari ini, macam mana makanan itu dicernakan. Okey, seterusnya dalam hasil pembelajaran ini murid boleh menyatakan bahan yang diperlukan oleh sel untuk menjalankan proses metabolisma. Okey, menyatakan bahan yang diperlukan oleh sel untuk menjalankan proses metabolisma. Yang kedua, pelajar adalah boleh menyatakan bahan kompleks yang perlu dicerna. Yang ketiga, melabelkan sistem pencernaan manusia. Dan yang keempat, menyatakan jus pencernaan dan bahan yang membantu proses pencernaan manusia. Okey? Ada banyak uh, objektif pembelajaran yang patut kamu kuasai hari ini, tapi no worries, okey, simple sahaja. Teacher akan tolong kamu untuk lebih memahami topik ini. Okey? Kita tengok. Wow, nampak ada gambar ni. Gambar roti, kan? Ini adalah merujuk kepada kelas makanan karbohidrat. Okey, yang ini pula adalah gambar apa tu? Ha, ada ikan, ada daging, ada ayam kan? Ha, itu adalah mewakili kelas makanan yang mana? Pelajar-pelajar. Ya, betul. Protein. Okey, itu adalah protein. Okey, seterusnya kita tengok lagi. Oh, buih gambar donat, burger semua. Sedap-sedap ni. Okey, ni adalah kelas makanan bagi lemak. Okey, kelas makanan bagi lemak. Alright. Jadi kita nak perlu tahu apakah bahan yang diperlukan oleh sel untuk menjalankan proses metabolisma. Okey, badan kita sebenarnya memerlukan karbohidrat, memerlukan protein, memerlukan lemak barulah segala proses dalam badan kita ini boleh berjalan dengan lancar. Tetapi badan kita bukanlah nak karbohidrat sebenarnya. Okey, badan kita bukanlah nak protein. Ha, tetapi dia nak uh, struktur yang ringkas. Okey, struktur yang ringkas. Karbohidrat. Karbohidrat ni, pelajar-pelajar semua, nasi roti tu dia adalah dalam satu molekul yang sangat kompleks. Okey, jadi bila nak angkut dalam darah, kita kena tukarkan dia ataupun kita kena uraikan dia kita kena chenalkan dia menjadi bahan yang ringkas. Jadi kalau karbohidrat kita akan uraikan dia menjadi glukosa. Manakala protein kita akan uraikan dia menjadi asid amino. Manakala lemak kita tak mau lemak kita nak asid lemak dan juga gliserol. Okey? Boleh yang ni? Okey. Jadi ini lagi sekali karbohidrat, protein, lemak adalah molekul yang kompleks, yang saiz besar. Dan kita nak uraikan dia menjadi molekul yang ringkas. Jadi lagi sekali saya highlight karbohidrat akan diuraikan menjadi glukosa, protein akan diuraikan menjadi asid amino dan lemak akan diuraikan menjadi asid lemak dan juga gliserol. Okey. Boleh setakat ni? Alright, very good. I know you all boleh follow. Okay, masih lagi bersemangat nak belajar. Alright, seterusnya kita nak tengok apakah kepentingan glukosa. Kenapa kita nak guna glukosa? Kenapa kita nak guna asid amino? Kenapa kita nak guna asid lemak dan gliserol ni? Kan? So kita kena tahu, kita kena tengok apakah fungsi masing-masing. Okay, yang pertama glukosa dioksidakan untuk menjadi tenaga. Okey, yang ini yang you all telah belajar dalam topik sel di mana kamu berkenalan dengan organel yang kita panggil mitokondria, right? So, mitokondria takkan berfungsi kalau tak ada oksigen dan juga tak ada glukosa. Kalau ada oksigen, tak ada glukosa, tak ada guna juga sebab tiada tena tenaga. Okey, kita dapat tenaga bila kita ada glukosa dan bila ada oksigen dia akan dioksidakan menjadi tenaga. Okey? Seterusnya, asid amino adalah penting untuk sintesis protein baru seperti enzim dan juga hormon. Okey? Itu adalah pentingnya asid amino. Okey, seterusnya adalah lipid. Lipid penting untuk membina komponen utama membran plasma. Okey, kalau lupa kita peringat balik. Okey, komponen membran plasma adalah dua lapisan fosfolipid yang kita belajar ada hidrofilik dan juga ada hidrofobik. Ingat? Okey, itu adalah pentingnya lipid untuk membina komponen utama membran plasma. Okey, boleh? Kita teruskan. Okey, seterusnya kita nak belajar berkenaan dengan sistem pencernaan. Okey, pelajar tahu tak pelajar semua tentang teori uh, ataupun fakta lah pasal yang makan. Bila you all makan, makanan tu masuk dalam mulut, kita kunyah, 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 kunyah. Makanan itu akan berada dalam badan kita selama 21 jam sebelum disingkirkan keluar. Uh, ha, 21 jam makanan tu akan ada dalam badan kita, barulah dia akan disingkirkan. Ha, lama tu 21 jam kan? Ha? Alright, kita kenal pasti dulu organ-organ yang utama untuk sistem pencernaan. Yang pertama of course kita ada mulut, rongga mulut. Okey, lepas tu yang ni rongga mulut, bahagian ni mulut. Lepas tu kita ada kelenjar ileo. Okey, yang seterusnya kita ada esophagus, kita ada perut, kita ada pancreas. Okey. Pancreas kita ada bahagian ni tak dilabelkan warna purple ni, ini adalah duodenum, duodenum. Lepas tu yang warna purple ni lagi adalah usus kecil ha, yang besar ni kita panggil usus besar dan berakhir di bahagian rectum. Okey. Lagi sekali pelajar kena ingat mulut, esophagus, perut, dua denum, usus kecil dan juga usus besar. Okey, yang ni adalah makanan yang akan lalu bila kita kunyah, dia akan lalu semua bahagian tersebut. Okey, tetapi bukan depot tu saja yang penting. Ada lagi yang penting iaitu organ di sini, hati, liver. Okey. Lagi satu yang teacher sebut tadi, pancreas. Lagi satu ialah pundi hempedu. Ah pundi hempedu ni sangat penting kelas ya dalam proses pencernaan makanan. Okey, sekarang kita tengok apakah kesannya kalau dia tak ada. Okey, boleh? Semua dah boleh kenal pasti organ pencernaan? Okey. Kita boleh teruskan. Okey macam mana tadi uh, saya ada beritahu kamu tentang molekul yang kompleks yang besar akan diuraikan menjadi molekul yang ringkas. Okey kita perlukan bantuan enzim dan juga jus pencernaan. Okey kalau siapa yang masih uh, blur lagi lupa ingat-ingat lupa tentang apa itu enzim Enzim tu ialah sejenis protein dan dia adalah sejenis uh, mungkin biologi yang sangat penting untuk mempercepatkan tindakan ataupun proses fisiologi dalam badan kita. Okey, enzim ada banyak. Okey, enzim ada banyak. Okey. Jadi itu adalah uh, enzim. Okey, jus pencernaan. Jadi dalam bahagian seterusnya, ya, dalam bahagian seterusnya pelajar kena kenal pasti enzim yang tertentu tu duduk di bahagian mana? Okey, kita tengok sama-sama. Okey, di bahagian mulut, enzim yang sangat penting adalah enzim amylase. Okey, dalam mulut kita ada enzim amylase. Okey, enzim amylase tu duduk dalam air liur, adalah air liur kita. Okey, enzim amylase. Jadi proses pencernaan yang pertama yang berlaku di bahagian mulut adalah kanji. Okey, adalah kanji. Okey, seterusnya di bahagian perut, okey, jus gastrik. dalam perut kita ada jus gastrik mengandungi asid hidroklorik, enzim renin dan juga pepsin. okey, ada tiga ada tiga jenis iaitu lagi sekali asid hidroklorik, enzim renin dan juga pepsin. Okey, apa tugas enzim renin dan pepsin ini? Okey, untuk enzim renin dan pepsin ini, mereka bertanggungjawab untuk menguraikan makanan yang kelas protein. Jadi, kita tengok enzim pepsin, enzim pepsin untuk menghidrolisis molekul saiz besar protein menjadi rantai-rantai polipeptida yang lebih pendek. Ha, okey. Pelajar-pelajar tahu tak, makanan yang duduk dalam perut kita ni akan berada dalam perut selama 4 jam selama 4 jam. Makanan yang akan yang kita makan duduk dalam perut selama 4 jam. Alright. Okey. Kita tengok selepas perut. Ialah dua denum. Okey, dua denum ni adalah penting untuk pencernaan karbohidrat, protein dan juga lipid berlaku di sini. Okey jadi duodenum tempatnya nak berlaku proses pencernaan bagi karbohidrat, protein dan juga lipid. Ini kerana ada tiga jenis enzim yang akan disalurkan keluar, dirembeskan keluar iaitu amylase pancreas, trypsin dan juga lipase. Okey, organ mana yang akan merembeskan enzim ini? Pancreas. Ha, ini adalah rupa pancreas kita. Okey. So lagi satu yang paling penting berada di sini ialah daripada hati sebab hati akan menghasilkan jus hempedu. Okey, jus sempedu yang dihasilkan oleh hati itu akan disimpan dalam gallbladder ini, dalam pundi hempedu. untuk apa ni? Pundi hempedu ini menyimpan jus sempedu di mana digunakan untuk meng-emulsikan lipid menjadi titisan-titisan yang halus. Okey. So lagi sekali, Dekat bahagian duodenum ada tiga enzim iaitu yang pertama amylase pankreas, tripsin dan juga lipase. Okey. Lagi satu tambahan dia adalah jus hempedu. Alright, boleh? Kita teruskan lagi. Okey, di bahagian usus kecil pencernaan karbohidrat dan protein akan diteruskan di mana dalam usus kecil ni kelas? Usus kecil ni ada banyak enzim ada enzim maltase, lactase, sukrase dan juga erepsin. Okey, bila makanan yang tercerna itu dah sampai di bahagian usus kecil, maksudnya nutrien itu akan diserap masuk. Okey, oleh kapilari darah. Akan masuk ke dalam kapilari darah dan mula proses pengangkutan dia. Okey, jadi waktu di sini makanan yang kita yang makan karbohidrat tadi yang roti, ayam tadi, donat ke apa tu, dah bukan jadi donat dah, dah bukan jadi ayam, dah bukan jadi uh, daging. Semua tu dah bertukar, kalau karbohidrat dah menjadi glukosa, kalau protein dah tukar jadi asid amino, kalau lemak dah jadi asid lemak dan gliserol. Tetapi proses uh, penguraian lipid kepada asid lemak dan gliserol berlaku di sini tadi kelas. ah ha? Berlaku di dua denom. Okey. Boleh? Alright. Seterusnya kita tengok. Okey, kita buat ringkasan nota. Okey, jangan takut. Jangan rasa susah banyaknya nak kena hafal nama enzim ni. InsyaAllah. Kamu mesti boleh buat. Okey. Okey, pertama sekali kita highlight lagi. Mulut uh, mulut kita pencernaan makanan apa? Yang pertama iaitu karbohidrat. Kenapa? Sebab ada enzim amylase. Okey, yang kedua dekat bahagian perut uh, pencernaan karbohidrat. Okey, iaitu renin dan juga pepsin. Dua denom, karbohidrat, protein dan juga lipid. Kenapa? Ada enzim amylase pancreas, tripsin dan juga lipase. Usus kecil, pencernaan bagi karbohidrat, protein, maltase, laktis, sucrose dan juga irepsin. Okey, jadi pelajar cuba cek balik adakah kesemua empat-empat uh, learning outcomes ini pelajar boleh kuasai? Sekiranya boleh kuasai, maksudnya yes, you are the best. Okey, maksudnya pelajar-pelajar faham dan dapat mengikuti apa yang saya ajar pada hari ini. Okey. Okey, kita tengok soalan yang paling mudah. Okey, antara struktur berikut yang manakah tidak menghasilkan enzim yang berupaya mencerna karbohidrat? Yang mana tidak menghasilkan enzim untuk mencernakan karbohidrat? Dah ada jawapannya? Okey, jawapannya adalah B. Okey, jawapannya adalah B. Okey, seterusnya kita tengok. Okey, roti mengandungi kanji. Terangkan mengapakah pencernaan roti tidak berlaku di perut? Kenapa dia tak boleh berlaku di perut? Ini adalah jawapannya. Enzim dalam perut tidak sepadan dengan kanji. Perut adalah medium berasid, menghentikan tindakan amylase dan kanji tidak dapat dihidrolisiskan sebab perut tidak ada enzim yang boleh mencernakan karbohidrat sebab perut hanya berlaku proses pencernaan protein. Alright. Okay, so um, saya rasa itu sahaja untuk slot saya pada hari ini. Kalau pelajar-pelajar masih lagi excited nak jawab soalan Yes, saya galakkan pelajar boleh scan QR Code ini. Okey, boleh jawab soalan kuis bersama saya Cikgu Jill. Okey, selain itu saya juga ada uh, buat posting dan juga video-video... ...berkenaan dengan biologi di FB page saya. Pelajar-pelajar boleh type saja hashtag Cikgu Jill. Okey, insya Allah banyak kat situ nota-nota bio yang lagi menarik... ...yang lagi uh, lebih catchy untuk difahami. Okey, so... Akhir sekali, saya mengucapkan terima kasih dan all the best untuk semua pelajar-pelajar bio satu Malaysia, bukan sekadar pelis saja, satu Malaysia yang saya kasih sekalian. Semoga apa yang saya sampaikan ini membantu kamu semua dan semoga kita berjumpa lagi. Okey, Dan saya nak ucap lagi sekali, tahniah pada cikgu-cikgu bio satu Malaysia kerana telah sedaya upaya terlalu komited dalam berkongsi ilmu dengan para pelajar melalui platform yang berbeza. Okey, sebelum saya sudah hi, okey kita nak highlight sedikit. I'm encouraging you all to stay at home, duduk rumah, hapus COVID-19. Thank you frontliners dan juga hashtag #pelismengaji. Thank you very much dan bye. Terima kasih.